3,000 kawasan yang berisiko. Ini salah satu. Ada 2,999 yang lain. Pelan Induk Cerun Negara yang tamat 2023 telah dilanjutkan sehingga 2030. Kabinet telah meluluskan pelanjutan PICN 2009 yang tamat 2023 ke tahun 2030. Jadi segala kerangka strategik yang ada di dalam Pelan Induk itu boleh digunakan seterusnya sehingga 2030. Saya juga ingin maklumkan bahawa garis panduan yang kita lancarkan tadi, dia melibatkan dua perkara. Yang pertama dipanggil sebagai area base berdasarkan kawasan. Yang kedua linear base melalui jalan-jalan. Saya ingin maklumkan ada 27,000 cerun di kawasan Jalan Persekutuan yang telah siap dibuat pemetaan untuk Semenanjung, Labuan, Putrajaya, Kuala Lumpur. 27,000 kawasan cerun di Jalan Persekutuan sahaja ni yang saya sebut. Dan daripada itu ada 3,000 kawasan yang berisiko. Ini salah satu lah. Ada 2,999 yang lain. Punyalah banyak daripada 27,000 itu. Jadi segalanya ini perlu diambil perhatian oleh beberapa agensi yang bermesyuarat yang saya rasmikan pagi tadi. Untuk kerja spesifik di sini, jumlah kosnya 122 juta dan ia melibatkan FT Federal Trunk Road 185 Seksyen 44.1 Simpang Pulai Blue Valley. Kita sedang melakukan pembaikan rawatan cerun menggunakan pile wall with anchor rock fill, teknologi daripada negara India, untuk kita memastikan tempat ini selamat digunakan dan akan siap setahun lagi, Disember 2025. Pada ketika yang sama, jalan boleh lagi kita jalan. Yang penting itu ia perlu disiapkan secepat mungkin. Setahun lagi kita bagi untuk menyiapkan. Ini yang kita gunakan, Integrated Slope Management System, ISMAS, ISMAS. Integrated Slope Management System yang berpusat di Cawangan Kejuruteraan Cerun, JKR Ibu Pejabat, itu sentiasa memantau menggunakan teknologi terkini di mana slope yang kita yakini, yang kita perhatikan pergerakan tanahnya menggunakan sistem monitoring yang tepat. Dan kita sentiasa akan mengadakan apa yang dipanggil EWS, Early Warning System, di tempat-tempat yang kita rasa akan berlaku tanah runtuh. Yang terkini tentunya di Batang Kali telah selesai dan jalan itu juga telah dibuka. Kita menggunakan teknologi yang biasa, swell nailing, tapi yang teknologi di sini lebih terra nailing. Di sini terra nailing, sana swell nailing. Jadi sini lebih canggih.